Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Yang dipertuan agung Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan mengurniakan Proton X-90 kepada Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein dan beberapa pegawai kanan Istana Negara. Seri Paduka Baginda sejak dahulu lagi mengurniakan kereta kepada pegawai-pegawai yang berjasa serta dedikasi dalam menjalankan tugas sebagai mengiktiraf sumbangan serta hikmat cemerlang. Menerusi satu hantaran di Facebook rasmi Sultan Ibrahim, Baginda berkenan mengurniakan kendaraan tersebut kepada Datuk Paduka Maharaja Lela Istana Negara, Datuk Azwan Afendi Zairakit Naini, dan Pegawai Agama Istana Negara Datuk Munir Matsaleh. Turut menerima kurniaan kereta daripada Baginda ialah mantan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Indera Zahari Muhammad Arifin dan Datuk Nazim Muhammad Alim. Kurniaan Baginda disampaikan oleh Datuk Zailani Hashim, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara. Untuk rekod, Baginda Sultan Ibrahim dan keluarga Diraja Johor menerusi yayasan-yayasan Diraja Johor telah banyak mengurniakan pelbagai sumbangan dalam membantu rakyat yang memerlukan. Malah, Baginda turut mengurniakan 10.000 paket beras percuma seberat 10 kg di Johor tahun lalu dalam membantu golongan miskin dan berpendapatan rendah. Selain daripada kurniaan dan sumbangan menerusi Yayasan Keluarga Diraja Johor kepada rakyat jelata, Baginda juga memberi kurniaan kereta kepada pegawai-pegawai kerajaan, negeri Johor, pegawai daerah, doktor perubatan serta jururawat. Contohnya, pada tahun 2010, Tuanku Agong berkenan mengurniakan 11 kereta dan 8 motosikal berkuasa besar kepada pasukan polis Diraja Malaysia PDRM. Pada 2018, Baginda mengurniakan Proton Suprema kepada semua pegawai daerah di Johor. Dalam menzahirkan penghargaan kepada pasukan perubatan, Sultan Ibrahim turut pernah mengurniakan 10 Perodua Myvi kepada jururawat yang bertugas di Ward Diraja Hospital Sultanah Aminah HSA Johor Bahru pada September 2020. Baginda juga pernah mengurniakan Proton X-70 kepada 3 dokter sebagai penghargaan di atas hikmat mereka dalam pasukan perubatan Istana Johor pada 2021. Yang dipertuan agung Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan mengurniakan Proton X-90 kepada Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein dan beberapa pegawai kanan Istana Negara. Seri Paduka Baginda sejak dahulu lagi mengurniakan kereta kepada pegawai-pegawai yang berjasa serta dedikasi dalam menjalankan tugas sebagai mengiktiraf sumbangan serta hikmat cemerlang. Menerusi satu hantaran di Facebook rasmi Sultan Ibrahim, Baginda berkenan mengurniakan kendaraan tersebut kepada Datuk Paduka Maharaja Lela Istana Negara, Datuk Azwan Afendi Zairakit Naini, dan Pegawai Agama Istana Negara Datuk Munir Matsaleh. Turut menerima kurniaan kereta daripada Baginda ialah mantan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Indera Zahari Muhammad Arifin dan Datuk Nazim Muhammad Alim.
kurniaan Baginda disampaikan oleh Datuk Zailani Hashim, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara. Untuk rekod, Baginda Sultan Ibrahim dan keluarga Diraja Johor menerusi yayasan-yayasan Diraja Johor telah banyak mengurniakan pelbagai sumbangan dalam membantu rakyat yang memerlukan. Malah, Baginda turut mengurniakan 10.000 paket beras percuma seberat 10 kg di Johor tahun lalu dalam membantu golongan miskin dan berpendapatan rendah. Selain daripada kurniaan dan sumbangan menerusi yayasan keluarga di Raja Johor kepada rakyat jelata, Baginda juga memberi kurniaan kereta kepada pegawai-pegawai kerajaan, negeri Johor, pegawai daerah, doktor perubatan serta jururawat. Contohnya, pada tahun 2010, Tuanku Agong berkenan mengurniakan 11 kereta dan 8 motosikal berkuasa besar kepada pasukan polis Diraja Malaysia PDRM. Pada 2018, Baginda mengurniakan Proton Suprema kepada semua pegawai daerah di Johor. Dalam menzahirkan penghargaan kepada pasukan perubatan, Sultan Ibrahim turut pernah mengurniakan 10 Perodua Maiwi kepada jururawat yang bertugas di Ward Diraja Hospital Sultanah Aminah HSA Johor Bahru pada September 2020. Baginda juga pernah mengurniakan Proton X70 kepada 3 dokter sebagai penghargaan di atas hikmat mereka dalam pasukan perubatan Istana Johor pada 2021.